Sì, ma c'è quanti cose per farvi rimanere, alla fine ho un vecchio in amore, no? Devo venire per il giorno di sera, che non posso mangiare, tu non hai niente, no? Nama anak mua. Hah? Ini cakap lah. Itu cakap mis cakap mia. Mu. Iku ni rakyat cakap. Amam. Ya. Nam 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 nam. Nam nam nam. Kalau mau cengah tau dia mau lebih enang, kalau cengah tukar ni kalau nak tak minggu mau. Kalau orang nak ni nak nak atas lu nak mau lintah kamu, kalau dia somai mak jawa ni lu nak tak orang nak ni nak tukar nak tak minggu mau. Kalau orang nak lu nak mau ni yang ni kamu lebih enang, nak simang minyak kau, nak nak kau ni subscribe, like, kain, tenang pun mau.